putih di atas meja, bar dan lelah tidur pulina. Usia hanya sekejap mata, jalani hidup penuh makna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fahmi, penulis buku Hamare Legacy 13. Ya Allah, aku penat. Jumpa anda di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2022 di PWTC pada 3 Jun hingga 12 Jun, bermula pada jam 10 pagi hingga 10 malam. Mari semua beramai-ramai di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur. Jumpa anda di sana.